بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني أفقه قولي ربي زدني علما ورزقني فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو جماعة كتا مسجد يوسف إسحاق Pada pagi Irin. harap sehing dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. dan bagaimana kita? Adakah sudah bersedia untuk ikuti sambungan pengajian kitab kita, kitab Fathul Bari yang membincangkannya pada hadis-hadis berkaitan tentang wuduk. Dan kita berada di jilid kita yang ketiga untuk kitab kita ini yang mungkin ada yang baru eh mengikuti kuliah Ustazah di Masjid Yusuf Isha pada hari ini. Uh, selamat datang dan terima kasih kerana sudi untuk mengikuti pengajian kita. Dan uh, pada hari ini kita akan masuk pada satu lagi perbincangan yang baru. Bab yang baru. Uh, bab yang keberapa tu? <gif> kita tanya dulu lah ya, jemaah yang biasa ikuti kuliah Ustazah ni, kita berada di bab yang keberapa? Dan muka surat yang keberapa? Uh, sebelum Ustazah share bab ustazah yang keberapa dan muka surat keberapa. Sebab bimbanglah ya, nanti ada di kalangan kita, di kalangan jemaah, kitabnya sama ustazah. Ah dia kata, tapi muka surat berbeza. Jadi sebelum ustazah paparkan muka surat yang terdapat di dalam kitab ustazah ini, ustazah minta jasa baik daripada teman-teman kuliah untuk abang bantu rakan-rakan yang lain juga jika sekiranya ya, ada di kalangan uh, Muslimah lah kebiasaannya ikuti kuliah Ustazah ni memiliki muka surat yang berbeza dari Ustazah. Jadi, kita berada di bab yang ke-8. Bab yang ke-8 kita pada pagi ini bertajuk Membaca Basmalah dalam Setiap Keadaan dan Ustazah berada di muka surat 46. Hilang <tuh> dah suara Ustazah. <tuh> di muka surat 46 ya استاذ uh, berada di muka surat 46 saya tidak pasti jemaah yang ikuti kuliah Ustazah muka suratnya berapa mudah-mudahan sama lah ya jika tidak jika berbeza sila letakkan di ruangan komen ya agar dapat membantu teman-teman kita yang lain juga jadi mereka taklah tercari-cari ya, muka surat yang keberapa okey baik pada pagi ini kita akan bincangkan bab kita yang ke-8 iaitu membaca basmalah dalam setiap keadaan jika kita lihat pada tajuk yang terdapat dalam kitab kita tajuk ini berbunyi babut tasmiyati ala kulli halin bab membaca basmalah dalam setiap keadaan atau sebagaimana yang terdapat terjemahannya dalam kitab kita ini dalam memulai setiap aktivitas maksudnya aktivitas di sini aktiviti kita lah apa-apa saja perkara baik yang kita ingin lakukan dalam kehidupan kita sebagai seorang muslim kita mulakan ia dengan bismillah ini maksud basmalah Ya kita mulakan ia dengan Bismillah dan ada satu uh, penjelasan sedikit lah yang terdapat pada tajuk kita ini uh, disebutkan wa'indal yuqa'i. wa'indal yuqa'i. maksudnya ialah termasuk ketika hendak bersetubuh. Uh, jadi di sini uh, diberikan kepada kita dengan uh, topik yang lebih spesifik lah maksudnya topik yang lebih khusus terhadap uh, satu tajuk yang umum asalnya lalu diberikan kepada kita dengan satu contoh yang khusus. Tapi mudahnya, okay kita nak mudah faham tentang uh, bab ini kita fahami ia sebagai satu anjuran untuk kita membaca basmalah. Basmalah maksudnya ialah bismillah. Ya untuk kita baca bismillah dalam setiap keadaan-keadaan setiap amal perbuatan kita yang ingin kita lakukan. Baik, kita baca terlebih dahulu hadis yang terdapat pada bab kita yang ke-8 ini. Hadis kita yang terdapat pada bab kita yang ke-8 ya adalah hadis bernombor 141. Hadis bernombor 141 ini adalah sebuah hadis uh, yang kalau kita lihat pada uh, perawi di kalangan sahabatnya adalah Ibn Abbas. Uh, oleh kerana sanad pada hadis ini tidak berapa panjang okey bolehlah Hazar, muatkan keseluruhan ya, uh, di kalangan perawi yang terkandung pada sanad yang terdapat dalam hadis ini tapi sebagaimana biasanya kita cuba ya cari perawi di kalangan sahabat iaitu uh, Ibn abbas okey saya akan mulakan hadis ini bacaannya daripada nama perawi Ibn Abbas sila lihat di kitab masing-masing ataupun mungkin eh, ada di kalangan jemaah kita yang tidak memiliki kitab boleh lihat ataupun boleh jadikan uh, screen yang ada ni sebagai rujukan untuk kita semak bersama bacaan hadis ini baik Ani Ibn Abbasin yablughu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فقضي بينهما ولد لم يضره فكمانا بل فهم مقصد حديث إني بيسه بجنوعانيه Biasa tak baca doanya? Ha, ini untuk orang yang sudah bernikah lah ya. Ha, untuk mereka yang sudah bernikah pasti tahu eh, tentang doa ini. Jadi, riwayat dalam hadis ini menceritakan kepada kita eh, tentang apa yang ha, uh, disebutlah oleh Ibn Abbas uh, yang mana riwayat ini sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi baginda bersabda dalam hadis ini, apa kata Nabi? Jika salah seorang dari kalian ingin mendatangi isterinya. Jadi Nabi ini mengajarkan lagi kepada kita ni, umat baginda sallallahu uh, alaihi wasallam. Ini saya lihat ya jemaah sebagai satu perkara yang indah ya dalam agama kita. Hatta uh, untuk perkara-perkara yang berkaitan hubungan suami isteri juga agama memberikan panduan ada doa eh, yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi mendapatkan keberkahan dalam perkara-perkara yang kita lakukan jadi di sini kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada umat baginda tentang keadaan suami isteri ini bila Nabi kata jika salah seorang eh, di kalangan kalian ingin mendatangi isterinya, maknanya untuk bersamalah dengan isterinya. Uh, di sini, apa kata Nabi? Itu di situ dia letakkan dalam kurungan untuk bersetubuh lah. takut nanti kan kalau kita cuma letakkan jika mendatangi isteri ni, orang faham duduk sebelah-sebelah sahaja. Ha, itulah lain cerita ya. Ha, jadi ini lebih jelas ni, lah mendatangi isteri itu maksudnya lah untuk melakukan hubungan badan eh, dengan isteri. Uh, apa yang perlu dia lakukan, uh, lalu hendaklah dia membaca. Jadi Nabi di sini mengajarkan kepada umat baginda dengan doa eh, ketika hendak melakukan hubungan uh, badan itu tadi. Yang mana Nabi SAW Uh, baca doa ini, Nabi kata apa? Bismillah. Uh, inilah ya, kita dapati ia dimulakan dengan membaca basmalah itu membaca bismillah. Ha, jadi di situ bismillah uh, dengan nama Allah, ya sepatutnya dengan menyebut nama Allah. Maaf ya ustazah ter terlepas pandanglah untuk letakkan maksud bagi bismillah sebab kadang-kadang kita ni ...jarang menterjemahkan perkataan Bismillah tu kan... ...ataupun ungkapan lafaz Bismillah. Uh, tapi tak mengapa lah ya. Saya harap uh, semuanya dapat refer pada kitab masing-masing. Jadi kalau tak ada kitab, uh, Bismillah ni maksudnya... ...dengan menyebut nama Allah. Ya, Bismillah. Allahumma jannibna syaitan... ...wa jannibis syaitan ma razaqatana. Jadi ini doanya. Dengan nama Allah, ataupun dengan menyebut nama Allah... ...ya Allah, ya Tuhan jauhkanlah kami iaitu kami ni suami dan isteri ni yang uh, mereka ni hendak uh, melakukan uh, hubungan suami isteri tu tadi kan dari syaitan dan jauhkanlah syaitan dari apa yang engkau rezekikan iaitu anak kepada kami maka ini kita panggil sebagai uh, permohonan uh, agar Allah Subhanahu Wa Taala melindungi eh, Hubungan uh, yang sedang ataupun yang ingin dilakukanlah oleh suami isteri itu tadi, moga ia mendapat uh, perlindungan daripada Allah, uh, pelindungan uh, kepada Allah Subhanahu daripada gangguan syaitan dan juga hasil yang diperoleh daripada uh, perhubungan tersebut. Nama yang penting di sini lah kita dapati awal doa itu dimulai dengan Bismillah. Ya, uh, kalau dilihat dalam bahasa Arab itu juga lebih Jelas eh di situ Bismillah eh? dimulakan dengan ungkapan ataupun dengan lafaz Bismillah. Jadi dalam uh, doa ini ataupun dalam hadis ini, maaf, eh? dalam hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan mereka iaitu suami dan isteri ketika mereka melakukan uh, hubungan badan ini kan dan mereka membaca doa ini uh, jika sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan hasil daripada hubungan tersebut uh, mereka mendapatkan anak. Nabi kata apa maka syaitan tidak akan dapat memudaratkannya iaitu memudaratkan anak itu atau dengan kata lain syaitan tidak dapat mengganggu ya anak tersebut. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al Bukhari. Cuma mungkin yang menjadi uh, persoalan kita mengapa hadis ini sebenarnya macam takde kena mengena dengan wuduk. Betul tak? Dia cerita tentang perkara lain. Eh. Ini cerita tentang hubungan suami-isteri. Namun, diletakkan hadis ini dalam perbincangan wuduk pula. Ataupun hadis-hadis berkaitan wuduk. Sebab itu, eh, kita lihat begini. Uh, cuba ya, Muslim, uh, muslimah dan jemaah semuanya, rujuk pada muka surat kita yang ke-47. Di situ ada perbincangan tentang uh, syarah judul bab. Ya, dalam syarah judul bab itu, uh, Imam Ibn Hajar al al-Asqalani, beliau jelaskan kepada kita uh, tentang uh, babu tasmiyati ala kulli halin wa inda lewiqai. Eh, tentang uh, bab membaca basmalah dalam memulai setiap aktiviti itu. Termasuk ketika hendak bersetubuh. Dan uh, dia jelaskan tentang maksud al-lewiqai. Sebab dalam bahasa Arab, bab kita ini menggunakan lafaz al -wiqa. Jadi dia jelaskan kepada kita makna lafaz al-wiqa'i adalah al-jima' iaitu bersetubuhlah ya kalau dalam bahasa Melayu dan penyebutannya di sini termasuk penyebutan sesuatu yang khusus sesudah penyebutan sesuatu yang umum. Kerana kalau kita lihat kembali ya pada judul bab kita ini tajuknya apa membaca basmalah dalam memulai setiap aktiviti. Jadi kita lihat ia adalah sebagai satu perkara yang umum. Semua perkara yang kita buat, perkara yang baik ya, okay, perkara yang baik yang kita lakukan, kita nak minum air, kita nak masuk rumah, kita nak keluar rumah, kita nak mulakan masak, eh, contohnya kita nak masuk tandas dan sebagainya, eh, ia boleh dimulai dengan bismillah, dengan membaca basmalah. Sebab apa? tajuk ini kita dapati ia adalah umum. Namun pada tajuk ini ia seterusnya memberikan pengkhususan. Ah ha, dia memberikan satu pengkhususan dengan memberi contoh. Apa contohnya indal wiqai. iaitu ketika hendak bersetubuh tersebut. Dan disebutkan bahawa tujuannya adalah untuk menunjukkan urgensi uh, urgensi ni maksudnya lah kepentingan keutamaan sesuatu itu jadi apabila didatangkan dalam tajuk ini dengan contoh a uh, aktiviti eh, mulanya umum kemudian diberikan contoh kepada kita uh, ketika hendak berstubuh itu tadi uh, bagi imam ibin hajar al-asqalani keumuman tajuk lalu diletakkan dengan satu pengkhususan ia merupakan satu perkara yang menunjukkan kepada kita adanya kepentingan dan keutamaan untuk membaca bismillah itu tadi. Nah, ini bagi pendapat Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Jadi dia kata secara sekilas ataupun secara zahirnya pada tajuk kita ini ataupun pada judul bab kita ini kandungan umum itu tidak terlalu jelas terlihat dari hadis yang beliau ketengahkan di sini. Maksud yang umum, kalau kita baca hadis, kita lihat pada tajuk, tajuk dan hadis kelihatan uh, tidak menunjukkan kepada keumuman. Ya, sebab pada hadis jelas menunjukkan kepada kita Nabi sebutkan tentang satu keadaan suami isteri yang hendak melakukan hubungan badan itu tadi lalu Nabi ajarkan dengan membaca doa ini. Ya, jadi tak nampak sangat berkaitan keumuman yang terdapat pada tajuk tersebut kerana isi kandungan hadis sendiri menunjukkan pada pengkhususan. Jadi, uh, beliau kata akan tetapi apabila dilihat dari sudut priority, daripada sudut keutamaan, ya, kandungan maknanya dapat diperluas ke arah itu. Maksudnya kata bila lihat kepada keumuman pada uh, maaf pada keumuman, pada ke keutamaan eh prioriti kan pada keutamaan pada kepentingan kita boleh masih lagi kita boleh lihat keumuman yang terkandung kepada hadis ini. Ha, kemudian dia kata sebab apabila basmalah disyariatkan dalam kondisi jimak itu. Jadi dia berikan penjelasan kenapa bagi dia masih lagi boleh berpotensi untuk dilihat kepada setiap aktiviti-aktiviti yang lain di samping Uh, aktiviti jimaq eh aktiviti jimaq macam lain Maksud, di samping uh, hendak melakukan uh, hubungan uh, seksual antara suami isteri jullah tadi kan jadi dia kata kalaulah disyariatkan untuk kita baca bismillah pada keadaan hendak melakukan hubungan badan tadi kan uh, maka kondisi-kondisi yang lain iaitu keadaan-keadaan yang lain sudah tentu lebih utama untuk membacanya jadi dia kata gitu jika nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita untuk ya seorang suami ketika dia hendak melakukan hubungan badan dengan isterinya ya suami isteri ni nak melakukan hubungan badan ni mereka diperintahkan ataupun diajarkan agar membaca bismillah apatah lagi untuk aktiviti-aktiviti ataupun keadaan perbuatan lain yang kita lakukan jadi ini yang dijelaskan oleh Imam Ibnu Hajar Al Asqalani bagi menunjukkan kepada kita bahawa topik ini walaupunnya ia berkaitan uh, maaf hadis ini walaupun ia berkaitan uh, dengan uh, hendak bersetubuh tu tadi kan ketika membaca bismillah namun masih lagi boleh untuk kita lihat pada sudut lain yang lebih umum Iaitu untuk aktiviti-aktiviti yang lain di samping uh, keadaan yang hendak bersetubuh itu tadi. Ya, baik. Saya terus ya uh, masuk kepada intipati perbincangan hadis kita. Sebab kalau kita nak baca pada syarah hadis pun syarah hadis tidak memberikan kepada kita dengan syarah yang panjang lebar. Jadi penting di sini saya nak ringkaskan terus perbincangannya. Kita masuk kepada kesimpulan hadis dalam bab kita yang ke-8 ini. Baik kita lihat begini ya eh, jemaah. Uh, pertama, topik ini menunjukkan bahawa membaca basmalah iaitu bismillah berlaku dalam semua aktiviti harian seorang Muslim. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Ibn Hajar al-Asqalani itu tadi. Maknanya bila kita baca hadis ini tak bermakna ia hanya kita lihat daripada sudut uh, ketika hendak bersetubuh itu sahaja. Tetapi jika ya, Nabi SAW mengajar membaca Bismillah untuk uh, situasi itu, bahkan bagi situasi-situasi yang lain boleh juga ya, untuk kita membaca Bismillah. Jadi sebagai seorang Muslim, untuk semua aktiviti harian kita yang baiklah ya, yang baik uh, kita nak duduk, kita nak bangun ataupun kita nak buka laptop kita, kita nak switch on laptop kita, nak minum air, nak ambil gelas, eh, semua. Kita boleh mulakan ia dengan Bismillah. Sebab ia adalah perkara yang umum bagi pendapat Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Dan di sini, uh, bila kita dapati begitu keadaannya, kita dapati bahawa hal ini termasuk situasi seseorang ingin mengambil wuduk. Ha, nampak ya jika dalam keadaan-keadaan yang lain seseorang dianjurkan untuk membaca bismillah. Ya basmalah itu boleh uh, kita baca untuk semua aktiviti harian kita. Maka jelas kepada kita dalam keadaan kita ingin mengambil wuduk pastilah ia uh, perlu dimulakan dengan bismillah dan hal ini juga ya uh, bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain yang tidak diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari tetapi diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam kitab sunannya dengan status hadis yang sahih ya. dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda laudhu liman lam yadhkur ismallahi liman lam yadhkur ismallahi ta'ala alaihi dalam hadis yang lain, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan apa? Tidak ada wuduk bagi mereka yang tidak menyebut nama Allah ketika dia melakukan wuduk itu. Iaitu maknanya di sini yang kita faham, bila kita nak mengambil wuduk, ia dimulai dengan bismillah. Jadi bolehlah ya walaupun hadis yang kita bincangkan pada bab kita yang ke-8 ini adalah hadis yang fokus kepada ketika hendak bersetubuh itu tadi namun bila kita lihat ia daripada skop yang lebih umum ya tentang keumuman yang terdapat pada tajuk ataupun pada keutamaan dalam hadis ini kita dapati masih lagi boleh kita aplikasikan untuk topik wuduk kita kerana di sana terdapat hadis yang lain yang menyebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kita bila nak berwuduk hendaklah kita membaca bismillah jadi ya di sini kita lihat contoh lainlah yang disebutkan ialah ketika mengadakan hubungan suami isteri itu tadi sebagaimana yang dah saya juga jelaskan dan kita bacakan hadisnya dan yang lebih penting lagi ialah hadis ini sebenarnya akan dijelaskan dengan lebih terperinci dalam kitab nikah yang mana bagi ustazah bila hadis ini dijelaskan dalam kitab nikah ia adalah sebuah satu sebuah tempat ataupun satu kitab eh yang lebih ah uh, lebih layaklah ya lebih sesuai untuk dibincangkan dengan lebih lanjut lantaran kita pada pagi ini dan kita semua faham kita bincangkan tentang wuduk maka kita nak kata apa berkaitan hadis ini setiap apa yang kita ingin lakukan mulakan ia dengan bismillah begitulah jua ketika kita ingin mengambil wuduk kita okey saya harap semuanya dapat memahami apa yang cuba ditampilkan pada bab kita yang ke-8 ini, mudah-mudahan ya, walaupun nampak ada sedikit yang complicated-nya lah, saya takut juga ya, uh, nanti bimbang di sana, di sana timbul persoalan-persoalan, kenapa bab ini uh, dimasukkan ataupun kenapa hadis ini dimasukkan ya, dalam bab yang ke-8 ataupun dalam kitab uduk kita, nanti insyaAllah ya jemaah, pada bab yang ke-9 akan dijelaskan secara tuntas. Uh, mengapa hadis ini dimasukkan dalam kitab? Uh, wuduk dalam perbincangan wuduk. Uh, jadi sebab tu kenapa Ustazah tak jelaskan secara terperinci kerana ia akan perbincangannya akan dibawa dalam bab kita yang ke-9. Kerana apa bermula daripada bab yang ke-9 kita akan bincangkan hadis-hadis berkaitan adab-adab uh, istinja adab-adab masuk tandas yang menjadi pertikaian juga di kalangan para ulama syarah hadis mengatakan mengapa hadis-hadis ini dimasukkan dalam kitab wuduk. Maka di situlah nanti Imam Ibn Hajar al-Asqalani akan menjelaskan kepada kita secara terperinci tentang keutamaan ataupun method yang dikemukakan oleh Imam uh, Al Bukhari ya dalam kitab sahihnya. Okey baik jemaah itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan ya, apa yang kita bincangkan sedikit sebanyak dapat um, kita manfaatkan dan kita pegang ya sebagai sesuatu yang kita boleh amalkan ya terutamanya pada uh, keadaan yang mana membaca bismillah untuk setiap aktiviti-aktiviti baik yang ingin kita lakukan. Hingga di sini sahaja, jemaah. InsyaAllah kita jumpa pada minggu hadapan di jam yang sama, di tempat yang sama bagi menyambung perbincangan kitab kita, Fathul Bari. So, saya tutup uh, kuliah kita dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha ila anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.